Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokochi TV. Kenapa kakak nangis? Why kakak? Ambilkan apa sayang? Handphone ibu. Eh kakak, perut kakak tu kenapa kak? Kakak. Okay sayang, it's okay. Perut kakak tu kenapa tu ada coklat tu? Lihat tu ada tattoo. Cuba lihat perut kakak. Sebelahnya. Cuba lihat. Ha. It's okay. Abang lapkan bang. Coklat. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.